Setiap individu perlu cakna dan mempunyai pengetahuan literasi digital yang baik bagi mengelakkan diri daripada menjadi mangsa skamer dalam talian. Secanggih mana pun sistem keselamatan siber negara, jika individu iaitu kita sebagai rakyat tidak memahami bahaya ancaman siber, kita pasti bakal menjadi mangsa sindiket tersebut. Dan sekiranya anda menjadi mangsa penipuan siber, sila hubungi talian 997. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam. Dalam Malaysia Madani, anda sedang menyaksikan Pastikan Sahih edisi selasa 14 Mac 2023 bersama saya Aziz Zainal Alam. Lalu kita menyaksikan dengan segmen sahih. Malaysia sedang meneliti semua langkah sedia ada untuk menentang tuntutan kumpulan Sulu dalam usaha untuk memelihara kedaulatan negara. Sekretariat khas Sulu dalam satu kenyataan memaklumkan kerajaan juga sedang membuat semakan lanjut untuk menentukan sekiranya mana-mana daripada 8 penuntut kumpulan tersebut mempunyai pertalian hubungan kekeluargaan atau waris kepada kumpulan pengganas Tentera Diraja Sulu RSF yang telah dihukum oleh mahkamah dalam kes pencerobohan Lahad Datu Sabah. Menurut kenyataan itu lagi, RSF telah diisytiharkan sebagai kumpulan pengganas oleh Kerajaan Malaysia sejak April 2022. Selain itu, tindakan undang-undang diambil oleh penuntut-penuntut sehingga kini terutamanya menerusi timbang tara komersial yang dijalankan adalah tidak wajar dari segi perundangan malah mencabar kedaulatan negara secara langsung. Jabatan Perdana Menteri JPM pada Isnin menafikan satu tangkap layar berita yang tular di media sosial yang memetik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan cuti umum pada Rabu ini susulan kemenangan Tan Sri Michelle Yeoh di Anugerah Akademi Oscar. JPM menerusi hantaran di laman Facebook rasminya memaklumkan maklumat yang disampaikan menerusi tangkap layar berita bertajuk PM Anwar Declares Public Holiday on Wednesday. This is the pride of a nation itu adalah palsu. Hantaran tersebut turut meminta agar orang ramai tidak menyebarkan atau berkongsi sebarang maklumat yang tidak pasti atau palsu. Baik klip video menghina dan menfitnah Polis Diraja Malaysia PDRM yang telah diambil tindakan dikesan ditularkan kembali di media sosial. Ketua Komunikasi Korporat PDRM, Assistant Commissioner Skanda Guru Anandan berkata, klip video berdurasi 55 saat memaparkan seorang penceramah agama yang mengeluarkan kenyataan menghina dan menfitnah warga PDRM ketika berceramah, ialah rakaman pada tahun 2016. Penceramah itu mendakwa bahawa polis tidak sembahyang jumaat serta menggelarkan anggota polis sebagai bodoh kerana membuat tunggasan perangkap had laju di jalan raya dan selain itu rekod menunjukkan penceramah terbabit telah dituduh di bawah seksyen 500 kanun keseksaan fitnah di Mahkamah Majistret Barat Daya Pulau Pinang pada 26 Ogos 2016. Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan Malaysia dalam satu kenyataan menafikan kesahihan dokumen tular bertajuk perintah segera dari ibu pejabat Mahkamah Persekutuan Malaysia. Pejabat berkenaan juga menegaskan bahawa dokumen terbabit adalah palsu dan penipuan dengan menggunakan nama dan identiti mahkamah. Menurut kenyataan itu, orang ramai dinasihatkan agar berhati-hati supaya tidak menjadi mangsa penipuan dan segera melaporkan kepada pihak berkuasa jika terdapat pihak yang menyamar menggunakan identiti mahkamah. Jabatan Pengairan dan Saliran GPS Batu Pahat turut menafikan dakwaan satu rakaman nota suara yang memaklumkan kejadian banjir akan mengalami gelombang ketiga susulan pengepaman air empangan keluar untuk menjaga kestabilan struktur empangan. GPS dalam satu kenyataan memaklumkan pelepasan air empangan dilakukan mengikut prosedur operasi standard SOP pelepasan air empangan dan tiada pengepaman air menggunakan pam besar seperti ditularkan dalam rakaman nota suara tersebut. Media sebelum ini melaporkan kerja pengepaman air banjir Temenong tertumpu di Batu Pahat dan Segamat dan akan dijalankan oleh GPS dengan menggerakkan keseluruhan pam bagi membantu memastikan tempo banjir dapat dikurangkan bagaikan militasi kawasan tasik itulah gambaran dapat diberikan ketika menyusuri tiga perkampungan di daerah Batu Pahat sebelum ini yang ditenggelami air selepas dilanda banjir pada 5 Mac lalu Polis mengesahkan kejadian pergaduhan yang berlaku di tengah jalan sebagaimana video tular di media sosial berpunca daripada kemalangan yang melibatkan dua buah lori di Jalan Pelabuhan Barat yang menuju ke Pelabuhan Barat Klang di sini pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Klang Selatan, Assistant Commissioner Cha Hong Fong berkata, semakan dijalankan mendapati kejadian dipercayai berlaku kira-kira jam 3 petang. Ujarnya, sehingga kini pihak polis tidak menerima sebarang aduan ataupun laporan polis berkenaan kejadian tersebut. Tambah beliau, siasatan dijalankan di bawah Seksyen 160 Kanun Kesan, iaitu kesalahan melakukan gaduh gempar di tempat awam yang boleh membawa hukuman penjara selama tempoh enam bulan atau denda sehingga RM1,000. Polis Raja Malaysia PDRM juga berjaya melumpuhkan satu rangkaian sedikit pemburuan haram hidupan liar di sekitar Gua Musang, Kelantan baru-baru ini. Menurut operasi bersepadu khazanah, setiausaha PDRM Datuk Nosyah Muhammad Saaduddin berkata, PDRM melalui Wildlife Crime Bureau bersihkan siasatan khas WCB Palang PSK dalam operasi pada 23 Februari lepas menahan tiga lelaki tempatan berumur antara 34 hingga 42 tahun serta merampas dua bahagian bangkai seekor harimau Malaya dan tiga telefon pimpin. Menurutnya jumlah keseluruhan rampasan dianggarkan bernilai RM303,000. Dan Nusyah berkata siasatan kes itu dijalankan oleh Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Pelitan di bawah Seksyen 68 Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010 Akta 716 dan kesemua suspek telah dituduh di Mahkamah Seksyen Gua Musang pada 2 Mac selalu. Dan katanya dua tertuduh telah mengaku salah dan mahkamah menjatuhkan hukuman penjara 10 bulan dan denda RM450,000 serta tambahan 12 bulan penjara jika gagal untuk membayar denda. Juga polis diraja Malaysia PDRM telah membuka dua kertas siasatan sejak melepas Mei lepas berhubung dakwaan kes salah laku dan penyelewengan kewangan seperti dilaporkan dalam artikel rahsia mafia korporat Malaysia Victor Chin Bun Lung, peralat penguat kuasa terbongkar. Setiausaha PDRM Datuk Norsyah Saadudin dalam kenyataan memaklumkan PDRM menerima laporan berhubung kes itu pada 25 Mei tahun lalu. Beliau berkata laporan itu menyatakan wujud salah laku dan penyelewengan kewangan yang melibatkan wang berjumlah 30.7 juta ringgit dalam pengurusan syarikat Kali M Sendirian Berhad iaitu anak syarikat milik Kali Holdings Berhad. Beliau berkata kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 409 Kanun Keseksaan iaitu kesalahan pecah amanah jenayah oleh ejen dan Seksyen 201 Kanun Sama iaitu kesalahan yang menyebabkan hilangnya keterangan mengenai suatu kesalahan yang dilakukan atau memberi maklumat palsu mengenai kesalahan itu bagi mengelakkan pesalah daripada hukuman. Pihak polis sudah mengenal pasti pemilik kenderaan Proton Saga yang tular mengganggu lalu lintas persiapan brush berhampiran Taman Rekreasi Sultan Abdul Aziz dalam kejadian pada 4 Mac lalu. Dan Ketua Polis Daerah Ipoh, Asisten Komisioner Yahaya Hassan berkata, individu berkenaan merupakan pegawai rendah polis yang bertugas di Batu Gajah. Bagaimanapun, ketika kejadian kereta terbabit dipandu seorang ahli keluarga pegawai berkenaan. Menurutnya, semakan lanjut pihak polis mendapati vest polis yang tertera di dalam kenderaan berkenaan merupakan milik anggota tersebut. Jelas beliau, tiga saman trafik telah dikeluarkan kepada pemandu berusia 27 tahun iaitu di bawah kaedah 16-1 kaedah-kaedah lalu lintas jalan 1959 atas kesalahan halangan lalu lintas dan Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu tanpa lesen memandu yang sah. Baik, nah, orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berhati-hati dengan iklan pelaburan di media sosial kerana ia mungkin tipu helas skamer yang boleh menyebabkan kecurian maklumat pribadi dan juga kehilangan wang. Pastikan anda menyemak terlebih dahulu mengenai pelaburan yang ditawarkan sebelum melakukan apa-apa aktiviti pelaburan melalui saluran-saluran seperti yang dipaparkan. Dan sekiranya berlaku penipuan, hubungi pihak bank atau pusat respons scam kebangsaan NSRC melalui talian 997 dan pastikan sahih berehat seketika kita akan kembali lagi selepas ini saya ucapkan jutaan terima kasihlah kepada persatuan-persatuan restoran India Muslim ...Satuan Restoran India yang mana mereka sambut seruan kerajaan ini... ...supaya untuk membantu gulungan B40 ini. Kita tahu ramai yang tak mampu untuk masuk restoran untuk makan. Hari ini mereka boleh makan dengan harga RM5 yang dikenal oleh kerajaan. Membantulah golongan B40. Uh, dalam menghadapi uh, situasi ekonomi yang semakin mencabar ini... ...semua barang-barang keperluan naik harga sebagainya jadi mungkin ini salah satu inisiatif kerajaan lah untuk membantu golongan B40 dan uh, harapannya menu Rahmat ini menyeluruh lah ke seluruh negara Baik, bagi segmen semasa kita mulakan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan beliau akan menyemak perincian belanjawan Madani. Menurut catatan di Facebook beliau yang juga menteri kewangan berkata, ia bagi membantu memastikan tahap penyampaian yang terbaik. Selain itu katanya ia juga bertujuan memastikan permasalahan rakyat disantuni dengan cekap dan juga adil. Perdana Menteri turut berkata langkah tersebut penting bagi memastikan manfaat belanjawan sampai kepada rakyat serta golongan masyarakat yang disasarkan kerajaan. Belanjawan 2023 yang dibentangkan pada 24 Februari lalu memperuntukkan sejumlah 388.1 bilion ringgit dengan 289.1 bilion ringgit untuk belanja mengurus dan 99 bilion ringgit untuk belanja pembangunan termasuk 2 bilion ringgit simpanan luar jangka. Berikut merupakan status terkini bencana banjir di tiga negeri yang terkesan. Di Johor, bilangan pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka adalah sebanyak 123 PPS, manakala bilangan keluarga yang ditempatkan adalah berjumlah 10,749 keluarga. Bilangan mangsa yang dicatatkan setakat 6 pagi tadi adalah sebanyak 39,595 mangsa. Di Melaka pula, hanya satu PPS dibuka yang menempatkan 5 buah keluarga. Manakala bilangan mangsa yang dicatatkan adalah sebanyak 24 orang. Sementara itu di Pahang, sebanyak 2 buah PPS dibuka yang menempatkan 44 buah keluarga dan jumlah mangsa yang direkodkan adalah sebanyak 127 orang mangsa. Dan secara keseluruhan bilangan mangsa banjir bagi ketiga-tiga buah negeri terkesan adalah seramai 10,798 manakala bilangan mangsa dan jumlah PPS yang dibuka masing-masing adalah 38,000 1746 mangsa dan 126 buah PPS. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah dan Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur berkenan menzahirkan ucapan syabas dan juga tahniah di atas kejayaan Tan Sri Michelle Yeoh yang mengungguli kategori pelakon wanita terbaik di Anugerah Akademi ke-95 Oscars 2023 yang berlangsung di Los Angeles, Amerika Syarikat. Menurut Selangor Royal Office, panggilan berdua amat mengagumi usaha, bakat dan kejayaan yang diraih pelakon itu. Di pers ada antarabangsa sekaligus mengharumkan nama Malaysia. Menurut kenyataan itu lagi, baginda berdua berharap kejayaan tersebut akan menjadi inspirasi kepada rakyat negara ini untuk terus menabur bakti dan jasa demi meletakkan Malaysia ke tahap terbaik di peringkat global dalam apa jua bidang. Terdahulu pelakon berkenaan berjaya merangkul anugerah paling berprestij di Hollywood bagi kategori berkenaan menerusi filem Everything Everywhere All At Once yang turut menjuarai kategori filem terbaik Klinik Kesihatan Syah Segamat dikenal pasti sebagai fasiliti kesihatan paling terjejas selepas ditenggelami air akibat banjir di Johor. Esko Kesihatan dan Perpaduan Ling Tian Sun berkata ia melibatkan kerosakan aset bernilai ratusan ribu ringgit dan bencana itu turut mengakibatkan kehilangan dan kerosakan rekod-rekod kesihatan pesakit. Berkata kepada pemberita pengoperasian Klinik Kesihatan Syah yang mempunyai kira-kira 80 petugas kini ditempatkan secara sementara di balai raya yang berdekatan. Jelas beliau klinik kesihatan itu menerima kira-kira 150 pesakit janji temu sehari, tidak termasuk rawatan secara hadir sendiri. Dan selain itu, fasiliti kesihatan tersebut kini sedang menjalani kerja pembersihan dan sedang menunggu peruntukan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bagi kerja baik pulih dan secara keseluruhan terdapat 30 fasiliti kesihatan yang terkesan akibat banjir di seluruh negeri dengan jumlah tersebut berubah-ubah mengikut keadaan semasa paras air. Baik, banjir di Johor menyebabkan sebanyak 128 pusat pembinaan sementara PPS dibuka setakat pukul 10.47 malam semalam. Dan menurut portal info bencana JKM, PPS berkenaan menempatkan 38,146 penduduk terjejas banjir daripada 10,884 keluarga. Dan menurut portal itu lagi, daripada jumlah berkenaan seramai 11,115 lelaki dewasa, manakala 14,095 membabitkan perempuan dewasa berada di PPS berkenaan. Daripada jumlah tersebut juga, seramai 4,733 kanak-kanak lelaki dan 4,449 kanak-kanak perempuan telah direkodkan. Beliau menjelaskan setakat ini hanya tiga negeri dilanda banjir iaitu Johor, Pahang dan Melaka. Sementara di Pahang pula hanya dua PPS dibuka dan menempatkan 127 penduduk terjejas banjir daripada 44 keluarga. Beliau berkata manakala di Melaka hanya terdapat satu PPS dibuka dan ia membabitkan 55 penduduk terjejas banjir daripada 13 keluarga secara keseluruhan. Juga Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengambil maklum terhadap isu pembayaran kerja lebih masa bagi pegawai perubatan berikutan operasi klinik kesihatan yang dilanjutkan. Menurut Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa, perbincangan sedang dijalankan bersama Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dan akan diperhalusi. Jelas beliau perkara tersebut akan dilihat dengan terperinci serta aduan-aduan tersebut akan diperhalusi untuk tindakan lanjut dahulu tular satu hantaran di media sosial berhubung isu petugas kesihatan tidak dibenarkan untuk membuat tuntutan pembayaran kerja lebih masa susulan pelanjutan tempoh operasi klinik kesihatan dan sebanyak 52 klinik kesihatan terpilih telah terlibat dalam program lanjutan waktu operasi bagi menangani masalah kesesakan di Jabatan Kecemasan Hospital. Johor bersama-sama Agensi Antidadah Kebangsaan, AADK, berjaya memberkas 27 individu dipercayai terlibat aktiviti penyalahgunaan dadah melalui operasi di Plantong Pasir Gudang. Esko Kesihatan dan Perpaduan Johor, Ling Tiang Soon berkata, daripada jumlah itu, 20 suspek dikesan positif dadah melibatkan syabu dan opiat. Dan suspek yang ditahan berusia antara 20 hingga 59 tahun. Tiang Soon Yang turut menyertai operasi tersebut sebut memberitahu gerak kerja operasi digerak mengikut aduan awam yang diterima ujar beliau lagi operasi tersebut yang melibatkan 47 anggota AADK Johor turut menahan suspek di kawasan pokok bakau berhampiran sungai yang dikenalpasti menjadi sarang penagih dadah di kawasan berkenaan sementara itu beliau menjelaskan sebanyak 17 mukim di Johor diklasifikasikan sebagai kawasan hotspot Baik, kanak-kanak lelaki 11 tahun dipercayai lemas ketika mandi bersama-sama lima lagi pekerakannya di Pantai Damat Bacut. Dan dalam kejadian pukul 5.30 petang semalam, Wan Muhammad Afif Daniel Wan Muhammad Nasir menghembuskan nafas terakhir selepas dibawa ke daratan. Dan menurut saksi Azima Abdul Manaf, mangsa masih bernafas ketika diselamatkan. Dan jelas beliau ketika itu, beliau bersama abang ibarnya membawa kanak-kanak tersebut ke daratan dan mendapat mangsa masih bernafas sebelum meninggal dunia tidak lama kemudian. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Bacuk, Superintendent Muhammad Ismail Jamaluddin mengesahkan kejadian tersebut. Katanya mayat kanak-kanak itu dibawa ke Hospital Raja Propon Zainab II, Kota Kinabaru untuk bedah siasat. Baik, di sini kami juga kongsikan mengenai antara usaha-usaha yang diambil oleh Kerajaan Perpaduan demi kesejahteraan rakyat sepanjang minggu lalu. Dan antaranya adalah tiga buah bank iaitu Maybank, CIMB dan Arwa Bank bersetuju untuk memberikan moratorium pinjaman selama enam bulan kepada mangsa banjir di Johor. Dan selain itu, Jabatan Beli Jalan Utama Felda Selancar juga telah siap dipasang. Dan pembinaan Jabatan Beli sepanjang 42.67 meter itu bagi membolehkan penduduk meneruskan urusan perjalanan selepas jalan utama itu runtuh pada 1 Mac lepas dan akibat limpahan air deras ekoran hujan lebat berterusan. Dan antara inisiatif lain yang telah dijalankan sepanjang minggu lalu adalah pembangunan estet padi berskala besar di Sabah dan Sarawak kini dibangunkan. Serta kerajaan memperinci semula pembangunan di sekolah-sekolah daif. Dan selain itu juga perancangan mengenai paket khas penerbangan untuk pelajar kini sedang diusahakan oleh kerajaan perpaduan. Dan pindaan tiga aktar berkaitan jenayah seksual kanak-kanak juga diluluskan di Parlimen pada minggu lalu. Baik, pastikan sahih berhasil ketika. Kita kembali lagi selepas ini dengan segmen notifikasi. menyokong menu ramah tu kan kita dapat tengok dalam menu tu ada air lengkap dengan apa protein semua lah. amat bagus lah menu ramah ni saya so, lagi sebab ni pun first time ni jalan-jalan dekat ni terjumpa satu apa stiker kan dia punya signboard lah, menu ramah tu kan tapi saya pernah dengar lah pasal menu ramah ni so, saya akan try dalam hujung-hujung bulan lah kot hujung-hujung bulan ni kan mungkin dalam kita akan try lah tapi kalau kita tak memerlukan mungkin kita akan bagi kepada orang yang memerlukan lah biasa daripada sekarang kan ekonomi kita banyak masalah ekonomi lah jadi kalau dalam RM5 tu aku rasa berbaloi lah kalau boleh boleh lah boleh membantu rakyat macam nasi ke apa tu bolehlah RM5 tu untuk kepada dengan sayur sikit dan ikan. Berbaloi lah rasanya. Jangan lupa untuk saksikan Bicara Naratif dengan Kupasan Pengoperasian Pembukaan Sekolah Sesi Akademik 2023-2024 pada malam ini jam 9 malam bersama dengan Yang Berbahagia Datuk Haji Khairuddin Haji Ghazali iaitu Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia bersama dengan Pengacara Ismail Adnan. Boleh saksikan di TV1 juga saluran berita RTM, MyTV Broadcasting 123 juga melalui RTM Click dan juga Facebook Live Berita RTM. Baik, tercatat secara buat pasukan polis di Raja Malaysia di mana julung kalinya ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong, Sultan Abdullah Riayatuddin Mustafa Bila Shah berkenan untuk mencemar duli menyempurnakan istiadat perbarisan sempena peningkatan Hari Polis ke-216 tahun 2023 dan tinggal enam hari saja lagi. Jangan lupa untuk sama-sama untuk menyaksikan liputan secara langsung acara penuh adat kepolisan itu yang akan diadakan pada 20 Mac iaitu pada hari Senin di Padang Kawat Pusat Latihan Polis Pulau Pol, Kuala Lumpur seawal jam 7.30 pagi menerusi Facebook rasmi Polis di Raja Malaysia. Baik, berita baik untuk penduduk Putrajaya dan juga sekitarnya perkhidmatan transit aliran masa MRT dua laluan Putrajaya akan mula dibuka sepenuhnya pada 16 Mac depan pada jam 3 petang dan pembukaan MRT 2 tersebut menyusul laluan Putrajaya Fasa 2 dari stesen Containment ke Putrajaya Central yang sudah siap sebelum ini. Baik, sekian sahaja daripada kami dipastikan saya Jangan lupa untuk teruskan bersama kami esok pada jam 4.5 petang bersama dengan pengacara Nadir Nordin. Assalamualaikum. InsyaAllah kita jumpa lagi. Salam Malaysia Madani.